Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar jemaah kita di Masjid An-Naim pada malam ini? Ustazah harap semua dalam keadaan yang sihat sejahtera hendaknya dan juga sudah bersedia untuk ikuti sambungan perbincangan kitab kita, iaitu kitab Wiqayatul Insan pada malam ini. Topik kita masih lagi membincangkan tentang benteng ghaib. Masih lagi membincangkan tentang benteng ghaib. Sebagaimana yang pernah juga saya maklumkan, perbincangan berkenaan dengan benteng ghaib ini ia adalah sebuah perbincangan yang begitu panjang. Ada banyak cara, ada banyak perkara yang perlu kita pelajari bagaimana untuk kita membenteng diri kita dari perkara-perkara ghaib atau senang kata gangguan jin dan syaitan. Jika pada sesi-sesi yang lepas kita telah bincangkan berkenaan dengan bagaimana kita sebagai seorang Muslim boleh membenteng rumah kita dari diganggu, dimasuki atau ditempati ataupun jin tinggal di dalamnya, iaitu antaranya yang pernah kita bincangkan ialah dengan membaca surah Al-Baqarah di dalam rumah kita. Jadi pada malam ini kita akan masuk kepada satu lagi cara bagaimana kita ini sebagai seorang Muslim boleh membenteng diri kita dari perkara-perkara ghaib, iaitu kejahatan-kejahatan jin dan syaitan. Dan topik kita pada malam ini akan memfokuskan tentang benteng ghaib dengan doa. Benteng ghaib dengan doa. Jadi ada banyak doa-doa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada kita untuk kita hafal, untuk kita amalkan, dan sebagai antara cara kita membenteng diri kita dari gangguan jin dan syaitan. Dan doa pertama yang ditampilkan kepada kita di dalam kitab kita ini yang bermula dari halaman 490, sebagaimana yang saya letakkan di situ juga 490, kita dapati ada sebuah doa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada kita, iaitu doa ketika keluar dari rumah. Doa ketika keluar dari rumah. Doa keluar dari rumah ni ada banyak jemaah. Tetapi di sini antara doa yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW kepada kita ialah sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita dan juga yang saya paparkan di dalam skrin kita pada malam ini. Baik, kita lihat di sini. Ada sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi dengan status hadisnya yang sahih. Nabi SAW bersabda. Dalam hadis ini, Nabi SAW menyebutkan, man qala, iaitu siapa yang mengucapkan, yakni idza kharaja min baitihi, iaitu ketika dia hendak keluar dari rumahnya. Apa yang dia ucapkan di sini, Nabi SAW ajarkan kepada kita dengan doa, iaitu Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wa la quwwata illa billah. Sebagaimana yang saya warnakan dengan warna merah jambu di situ, Bismillahi tawakkaltu ala Allahi wa la hawla wa la quwwata, Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la hawla wa la quwwata illa billah. Apa maksudnya? Dengan nama Allah tidak ada daya dan kekuatan kecuali dengan pertolongan Allah. Jadi Nabi kata, sesiapa yang dia hendak keluar dari rumahnya, kemudian dia baca doa ini,
Ya, dia baca doa ini, yang mana doa ini menunjukkan kepada kita bahawa kita kita sebut nama Allah. Bismillahi tawakkaltu, yang menunjukkan kita bertawakal kepada Allah. Ya, la haula wa la quwwata. Kita juga mengaku bahawa tidak ada daya dan juga tidak ada kekuatan melainkan illa billah, melainkan Allah, ya, melainkan dengan pertolongan Allah. Jadi apa kata Nabi? Orang yang mana dia baca doa ini ketika dia hendak keluar dari rumahnya, Nabi katakan begini kepada kita, yuqalu lahu, ya, maka dikatakan baginya, kufita wa wuqita wa tanahha anhu syaitan. Engkau telah mendapatkan kecukupan, telah mendapatkan pertolongan, dan juga syaitan menjauh darimu. Syaitan menjauh darimu. Jadi sebab itu di sini Nabi SAW perintahkan kepada kita supaya kita baca doa ini sebelum kita keluar dari rumah kita, supaya ya ketika kita mungkin dalam perjalanan, kita dalam keadaan di luar itu tadi kan, kita terjaga daripada gangguan jin dan syaitan. Itu perkara-perkara yang ghaib itu tadi, yang mana mereka yang membaca doa ini, Nabi SAW mengatakan, akan dikatakan kepada dia, kufita, engkau telah dicukupkan. Kalau kita rujuk di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud, disebutkan hudita, iaitu engkau telah diberikan dengan petunjuk. Ya, engkau telah diberikan dengan petunjuk. Wa uqita, iaitu engkau telah diberikan dengan kecukupan. Engkau telah diberikan dengan pertolongan wawukita. Apa dimaksudkan dengan wawukita di sini? Kalau kita rujuk dalam kitab Tuhfatul Ahwazi, ketika Imam Al-Mubarakfuri beliau mensyarahkan hadis ini, beliau kata wawukita maksudnya dijaga, engkau dijaga an syarri a'daika, daripada kejahatan musuh-musuhmu. Jadi kita keluar rumah, mungkin ada musuh kita yang kita tak tahu siapa musuh kita. Jadi mereka yang membaca doa ini, insya-Allah Allah pelihara dia dari gangguan ataupun dari kejahatan musuhnya, yang mungkin kejahatan musuh itu datang dari jin dan syaitan tersebut. Dan dalam masa yang sama, Nabi juga sebutkan di dalam hadis ini, mereka yang membaca doa ini, Nabi kata, wa tanahha anhu syaitan, syaitan akan jauh dari dirinya. Okey, syaitan akan jauh dari dirinya. Jika kita merujuk dalam kitab Sunan Abu Daud, yang dijelaskan kepada kita bahawa bila seseorang dia baca doa ini, maka akan ada syaitan yang berkata kepada syaitan yang lain. Ya, akan ada syaitan yang berkata kepada syaitan yang lain. Sebagaimana yang terdapat dalam kitab kita juga di situ, di perenggan yang terakhir sekali, di muka surat 489. Sebentar ya. Maaf ya, saya tersilap di situ. 489, ya, minta maaf ya. Tersilap halamannya yang saya catatkan dan saya sebutkan di awal kuliah kita tadi. Sebenarnya perbincangan ini bermula di halaman 489, bukan 490. Ya, 489. Saya mohon maaf ya, mungkin boleh saya minta kepada teman-teman untuk kembali catatkan di ruangan komen di atas kesilapan saya pada catatan di skrin kita ini ya. Sebenarnya perbincangan kita berkenaan dengan doa ketika keluar dari rumah itu, ia bermula dari halaman 489, bukan 490. Mohon maaf banyak-banyak kesilapannya daripada saya. Jadi di muka surat 489 di perenggan yang terakhir bawah sekali itu, ada juga disebutkan bahawa syaitan lain dia akan berkata kepada syaitan yang lain. Bila kita keluar rumah kan, kita baca doa ini, kemudian
ada mungkin syaitan yang mendengar kita membaca doa itu, maka di sini ada syaitan itu yang dengar tadi kan, dia akan kata kepada syaitan yang lain, apa kata dia? Kaifa laka bi rajulin faqad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Bagaimana kamu hendak menggoda, kamu hendak mengganggu seseorang yang telah diberikan kecukupan kepada dia, seseorang yang telah diberikan perlindungan kepada dia, kan? Seseorang yang telah, itu pertolongan tadilah daripada musuhnya, dan juga seseorang yang telah diberikan kepada dia dengan petunjuk. Ataupun telah diberikan kepada dia dengan satu pertolongan. Jadi di sini penting, antara cara untuk kita benteng diri kita dari diganggu oleh jin dan syaitan itu ialah dengan kita mengucapkan ataupun kita membaca doa ini sebelum kita keluar dari rumah kita. Jadi mungkin kita boleh dapat amalkan bermula dari malam ini sebelum kita nak pergi kerja, ataupun kita ajarkan kepada anak-anak kita sebelum pergi ke sekolah, kan? Sebelum kita keluar rumah lah, yang penting kita ucapkan doa ini, iaitu apa doanya? Sekali lagi kita lihat di sini, Bismillahi tawakkaltu ala Allah, la hawla wa la quwwata illa billah. Bismillahi tawakkaltu ala Allahi, la hawla wa la quwwata illa billah. Doanya pendek sahaja jemaah. Jadi mungkin boleh dapat dicatat ataupun mungkin nanti selepas kuliah ini dapat di print screen lah daripada video ini. Daripada kuliah pengajian kita ini, bila kita lihat kembali rakamannya nanti boleh dapat di print screen doa ini daripada video kita ini, yang mana doa tersebut kita nak hafal dan kita amalkan setiap kali ketika kita hendak melangkahkan kaki kita keluar dari rumah kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada kita dengan petunjuk, pertolongan, dan juga Allah Subhanahu wa Ta'ala jauhkan kita dari sebarang perkara-perkara yang tidak baik, antaranya ialah gangguan jin dan syaitan. Baik, kita masuk ke muka surat 490, Di muka surat 490 kita ada satu lagi doa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada kita, iaitu doa ketika memasuki masjid. Doa ketika kita nak masuk ke masjid. Jadi walaupunlah kita kata sekarang ni susah nak masuk masjid kan, kena safe entry, kena booking, kalau nak pergi kuliah pun kena booking dan sebagainya, kena daftar, tapi itu bukan alasan untuk kita hafal doa ini. Dan siapa tahu bila kita berpeluang kan untuk solat Jumaat ataupun solat fardu secara berjemaah, bila kita booking tu, ataupun mungkin bila kita jalan di luar waktu solat berjemaah itu kan, selepas selesai waktu solat berjemaah kita nampak masjid, kita nak masuk masjid untuk solat, kita boleh baca doa ini sebelum kita masuk ke dalam masjid. Jadi ada sesuatu yang keutamaannya yang diberikan kepada mereka yang membaca doa ini ketika mereka nak masuk ke dalam masjid itu. Apa yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada kita. Baik, tentang doa ini jemaah, kita lihat di sini. Doa ini daripada Abdullah ibn Amr ibn al-As, yang mana dia dapatkan doanya dari Nabi SAW. Dan dia ceritakan kepada kita bahawa annahu kana idza dakhala al-masjida, ketika Nabi SAW masuk ke dalam masjid, qala, jadi Nabi mengucapkan doanya bermula dari a'udzubillah, bukan qala saya tersilap mewarnakan kalimat ini. Jadi mohon dapat diambil perhatiannya di sini. Doanya bermula dari a'udzu. Dalam teks bahasa Arabnya saya terwarnakanlah perkataan qala di situ. Jadi saya ingin maklumkan doanya bermula dari a'udzu, bukan qala. Qala tu maksudnya ialah Nabi SAW
berdoa. Apa doa yang Nabi baca sebelum ketika Nabi nak masuk ke dalam masjid itu? Nabi baca, A'udzu billahil azimi wa biwajhihil karimi wa sultanihil qadimi minasyaitonir rajim. Sekali lagi ya, Ustazah ulang. A'udzu billahil azimi wa biwajhihil karimi wa sultanihil qadimi minasyaitonir rajim. Di dalam bahasa Melayunya juga ada ya ucapan doanya, sebutan doanya yang saya telah transliterasikan ia ke dalam bahasa Melayu di situ. Jadi mungkin ada antara kita yang kurang fasih daripada sudut bahasa Arabnya, boleh lihat juga telah saya warnakan dengan warna merah jambu di situ ya, sebagai cara untuk saya membantu lah ya di kalangan jemaah kita agar dapat mencatat dan juga menghafal doanya, kerana ia adalah doa yang begitu penting juga untuk kita sentiasa amalkan. Jadi di sini Amr bin al-As kata, dia ceritakan kepada kita ketika Nabi SAW nak masuk ke masjid. Jadi Nabi baca doa ini. Ya, Nabi baca doa ini, iaitu A'udzu billahil azimi wa biwajhihil karimi wa sultanihil qadimi minasyaitonir rajim. Qala aqad qultu na'am. Qala fa idza qala dhalika qala asyaitanu hufiza minni sa'iral yawm. Jadi dia bertanya, apakah itu saja? Aku menjawab, ya. Ya, aku menjawab, ya. Jadi, dia kemudian meneruskan, siapa membaca itu, iaitu siapa yang membaca doa ini, siapa yang membaca doa ini, maka syaitan akan berkata kepadanya, dia telah membentengi dirinya dariku sepanjang hari ini. Hadis riwayat Abu Daud. Jadi Nabi kata, siapa yang baca doa ini ketika dia nak masuk ke dalam masjid itu tadi, syaitan akan kata bahawa orang itu, yakni dia telah membentengi dirinya dariku, itu dari saya, dari syaitan sepanjang hari itu. Satu hari itu syaitan tak mampu untuk ganggu kita ketika kita membaca doa ini sewaktu kita nak masuk ke dalam masjid itu tadi. Sebab tu tadi saya kata, ia adalah antara doa yang penting untuk kita hafal, kita amalkan, lalu setiap kali bila kita berpeluang untuk masuk ke dalam masjid itu nanti, kita pun membaca doa ini dan mudah-mudahan ia menjadi satu bentuk keutamaan yang diberikan kepada kita. Apa keutamaannya? Kita dibenteng. Maknanya kita dilindungi dari gangguan syaitan itu tadi. Kerana syaitan itu sendiri sudah mengaku sebagaimana yang diceritakan oleh Nabi SAW kepada kita dalam hadis ini. Nabi kata apa? Syaitan akan berkata, Hufiza minni sa'iril yawm. Hufiza minni sa'iral yawm. Tersilap lihat barisnya. Hufiza minni sa'iral yawm. Orang itu dia dilindungi dari aku, maknanya daripada kejahatan aku, godaan aku, gangguan aku sepanjang hari itu. Jadi sekali lagi jemaah, saya paparkan doanya untuk menjadi perhatian kita bersama agar kita dapat mencatat, kemudian kita hafal doa ini. Jadi bila-bila ketika kita nak masuk ke dalam masjid itu tadi, kita dapat lantunkan doa ini dan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan lindungi kita daripada gangguan jin dan syaitan itu tadi. Apa doanya? A'udzu billahil azimi wa biwajhihil karimi wa sultanihil qadimi minasyaitonir rajim. Maksudnya, aku berlindung kepada Allah yang maha agung dan kepada wajahnya yang maha mulia dan kepada kekuasaannya yang qadim dari
gangguan syaitan yang terkutuk. Kita minta perlindungan kepada Allah dengan sifat-sifat Allah di sini, yang mana kita akui bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala itu Maha Agung dan wajah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah Maha Mulia. Begitu juga kita akui bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala memiliki kekuasaan yang qadim, iaitu kekuasaan yang kita sebut sebagai tidak ada yang setanding dengan kekuasaan Allah. Ini bentuk pengakuan yang kita lantunkan, yang kita ucapkan tentang Allah, yang mana kita mohon dengan semua itu, ya, agar Allah lindungi kita dari apa? Daripada syaitan yang terkutuk. Maka sebab itu tidak hairan syaitan ketika dia mendengar orang yang membaca doa ini, dia kata apa? Orang itu akan dibentengi dari kejahatan aku sepanjang hari tersebut. Jadi, ayo kita bersama-sama mengamalkan doa-doa yang telah saya kongsikan tadi. Ya, pertama tadi saya kongsikan tentang doa ketika kita nak keluar dari rumah kita. Begitu juga ketika kita nak masuk ke dalam masjid. Kedua-dua doa ini apabila kita bacakan, iaitu kita baca sebelum kita nak keluar dari rumah kita dan ketika kita nak masuk ke dalam masjid itu tadi, ia adalah antara doa yang boleh membenteng diri kita dari perkara yang ghaib, daripada kejahatan jin dan syaitan. Mudah-mudahan perbincangan kita pada malam ini memberi manfaat, walaupun kita belajar 2 saja doa pada malam ini. Namun saya amat berharap dengan 2 saja doa itu, sebelum kita nak masuk kepada doa yang berikutnya, saya beri peluang kepada jemaah sekalian, ya, dengan 2 doa itu dapat kita hafal, ya, kita ulang banyak kali supaya bila kita nak keluar rumah kita dapat baca, dan sebelum kita masuk ke dalam masjid juga dapat kita lantunkan doanya agar manfaat yang terkandung pada doa itu dapat kita raih, iaitu ia menjadi antara doa yang membenteng diri kita dari gangguan, dari godaan jin dan syaitan. Baik, itu sahaja perbincangan kita untuk malam ini. Terima kasih di atas perhatiannya. Saya tutup kuliah kita pada malam ini dengan tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.